Di kalangan ulama'-ulama' tazkiyah ni, dia kata, apa makna mati? Apa makna mati? Sebahagian ulama' tazkiyah kita, dia kata mati, mati adalah hari, hari pertama, hari awal. Hari apa? Iaitu hari akan uh, terpisahnya kerjasama di antara dua makhluk tuhan yang selama ni begitu erat kerjasama dia iaitu roh dan jasad. Hmm? Saya boleh bercakap lagu ni kerana gabungan roh dan jasad. Kalau lepas roh saja dia tak boleh cakap. Roh kena tumpang pada pada jasad. Walaupun ada mata, ada telinga, kalau jasad saja nak duduk pun tak boleh buat Berapa lama mereka dah bekerjasama? Puluhan tahun. Sampai pada satu tahap orang panggil Orang dah tak panggil jasad dah Pak Amin Orang panggil hayat Kehidupan Orang tak kata tu dia jasad dia duduk jalan main dah tak, tak Pun orang tidak kata tu dia roh dia duduk main tak, tak Punya akrab mereka ni, punya rapat mereka ni Maka sampai pada satu tahap mesra Maka dipanggil mereka itu dengan nama yang mulia Orang panggil manusia, bubuh nama mati ni adalah hari di mana hubungan dua makhluk ini terpisah secara tiba-tiba dan mengejut di mana jasad akan hidup dan dalam keadaan seorang diri dia roh dia tak boleh tolong dia dah dan roh akan hidup dalam keadaan tak boleh mengambil manfaat daripada jasad maka hari itu adalah hari yang sangat sedih dan menyedihkan Bukan kita kata roh dan jasad Pak Mik kita dengan anak-anak macam -anak. kita berumur ni Pak Mik dengan cucu pun. Wah cucu tu bukan anak kita pun. Anak kita punya punya anak. Tapi kerana dekat dengan kita tu. Kadang-kadang balik kampung seminggu tak mai bukan cucu demam, wan yang demam. Cucu tenang-tenang aja dok main, wan demam dah. Kenapa itu berlaku? Kerana dekat. Dekat. Jadi begitu lama kita duk makan, ruh rasa bila kita telan makanan, sedap itu ada dekat ruh. Tetapi makanan itu menumpang jasad. Kalau jasad, jasad nak kunyah pun pakai ruh. Jasad nak kata tak lalu pun, jasad nak kata sedap pun, masin ke apa, ruh memakai peranan ruh. Ruh pula dia saja-saja saja tak boleh nak suap barang. Kita ambil roh kita bagi kurma sebiji jatuh di lantai kurma tu mati adalah hari di mana Allah Taala kata kullu nafsin zaiqatul maut bagi yang menapah ini yang hidup dengan roh bekerjasama ni adalah hari di mana uh, dah tempoh tempoh lepas tu dah cukup dah maka nabi kata aksiru uh, aksiru zikr Hazimil lazat. Nabi kata perbanyakkanlah sikit ingat hari ini. Hari di mana akan terpotong kelazatan. Roh tak dapat lazat dah, jasad tak dapat lazat dah. Dan roh akan tengok jasad duk macam mana dan jasad ketika itu habis. Jasad akan jadi pecah, akan jadi berulat, akan jadi tak senonoh pada jasad. Maka mati ini adalah hari di mana kerjasama dua makhluk ini habis dah dan itu sesuatu yang sangat menakutkan dan Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat 106 daripada surah Al-Ma'idah Allah beritahu dalam ayat 106 surah Al-Ma'idah ni pakcik betapa musibah yang paling besar yang ditanggung oleh manusia adalah kematian maka Allah katakan fa asabatkum musibatul maut kami timpakan kepada mereka sebesar-besar musibah Iaitulah al-maut. Al-maut. Uh, kita tahu, uh, kita selalu orang kata, uh, kita pergi tengok mayat. Kita tak kata pergi tengok maut kan? Pergi tengok, tengok mayat. Maut itu, ialah maksud dia matilah. Tetapi mungkin ada sedikit uh, sedikit perbezaan makna antara maut dengan mait. Kan? Quran kata hurimat alaikumul maitata bukan hurimat alaikumul mauta kalau binatang tu masih ada nyawa lagi Quran tak panggil lagi dia bangkai tapi bila dah tercabut habis sepenuhnya barulah dia dipanggil bangkai kan sisa sisa dia itu Allah Taala kata fa asabatkumul maut fa asabatkum fa asabatkum musibatul maut kami timpakan kepada mereka musibah yang paling besar adalah kematian. Kematianlah musibah paling besar. pasal apa? Inilah dia punya kesedihan, Datuk Fahmi. Di mana dua makhluk yang duduk menempel sekali, tiba-tiba nak dipisahkan dan mereka takkan jumpa balik dah. Takkan jumpa balik dah. Maka pemisahan itu sangat-sangat musibah. Sangat-sangat musibah. Yang berat. Sangat-sangat berat. Pasal itu ada Sakaratul Maut sakarat bermakna masa dua makhluk ni nak terpisah dia jadi seorang dah macam macam pasal tu kata orang mabuk kan ambing dia jadi terumbang. terumbang ambing dia ni nak keluar dia ni nak kena tinggal Terumbang ambing tu pasal apa pasal dua yang begitu rapat tiba-tiba kita nak pisahkan mak nanti tarik tangan anak anak tak mau lepas baju kain mak kita kan tengok suasana tu tak seimbang bukanlah pasal dia tu mabuk tidak tapi kerana sakarat itu wujud dia nak keluar walaupun dia orang baik walaupun dia orang jahat dia nak keluar dalam keadaan macam tu maka pasal itulah rawatan yang paling bagus kepada dia ingatkan dia kepada tuhan dia maka yang paling menderita dalam hal ini adalah roh roh paling menanggung beban yang besar sebab jasad tu dia rebah di situ dah dia, dah, dah hilang fungsi tapi roh boleh melihat jasad yang jatuh tu dahulunya sebagai satu nikmat untuk dia maka ketika itu Quran kata kepada kita fa asabatukum musibatul maut kami bagi satu musibah yang paling besar kepada mereka iaitu kematian dan ini lebih menyedihkan lagi dalam hadis ni Nabi sebut yatbaul maita salasa. lah sekali roh akan menyaksikan uh, jasad itu Nabi kata akan ikutlah jasad yang tidak ada roh tadi tu. Main bermakna jasad yang sudah kehilangan roh. Nabi kita akan ikut dia tiga perkara. Nabi kita akan ikut dia <coughs> keluarga dia, harta benda dia dan amalan dia. Maka Nabi kata akan balik dua. Akan kekal dengan dia satu. Akan balik keluarga dia dan uh, harta dia akan kekal bersama dia dengan amalan dia. Karena itu Allahu Akbar. Ini yang kita katakan dengan makna kematian. Inilah kita kata tamu yang terakhir. Inilah kita katakan kenderaan yang terakhir, perjalanan yang terakhir. Itu sangat memilukan roh. Pasal itu, roh mula akan hidup tanpa jasad, dan roh mula kena berdikari sendiri. Dan ini satu benda perik. Ini musim sekolah awal lagi Pak Cik kan. Baru masuk bulan 2 Pak Mik kan. Ada sekolah budak lari yang selama benar. Pasal apa? Pasal tak biasa pisah dengan? Dengan mak. Manja. Lari ya. Pasal apa? Pasal dia kena berdikari sendiri. Perik. Maka apa akan jadi pada roh? dia kena hidup dengan amalan dia dia tak boleh hidup dengan jasad dah bila dia akan jumpa jasad dia balik bila Allah kehendaki hari kiamat esok tapi selama ni pisah jasad dia kena simpan dalam tanah dan roh dia ke satu alam yang kita panggil alam barzakh dan kalau malaikat pukul dia di alam barzakh Pak Amit dia sudah tidak ada benda boleh defend dia kita pukul kita tampak roh kena badan pak roh rasa sakit tapi kesan sakit itu ada ada di badan lebam ke apa ke bakmi. tapi sekarang ni kalau malaikat pukul dia dia rasa total mungkin roh uh, jasad dalam tanah tu akan rasa juga orang kata perasaan kita teringat kat satu orang duk teringat duk teringat dia, duk teringat dua tiga hari tiba-tiba mai berita kata eh hey, dia tak sihatlah tapi kita kata apa ni? Patutlah aku teringat kat dia. Kenapa jadi begitu? Kerana kita baik dengan dia, kita macam ada satu perasaan. Maka bila katalah roh itu dipukul di alam barzah sana, maka jasad dalam alam kubur boleh ada lebam dia. Sebab dia ni menumpang bukan baru, puluh tahun. Puluh tahun. Orang kata walaupun bukan anak sendiri, kita duduk bela balik, mak bapak dia ambil tapi bela Pak Mik dah berapa puluh tahun dah ambil 10 tahun dah tak buat kaki besar dua jari daripada mak cik dia panggil kita mak pak cik dia panggil kita bapak punya baik macam anak kita maka kita ada perasaan sayang dekat dia demikian roh dengan jasad pasal tu bila jasad duduk 40 hari dia pecah dia pecah dia pecah roh menderita maka pasal tu nabi pesan pada kita bahawa keluarga harta tak boleh tak boleh jadi ubat pada roh tak boleh jadi ubat pada roh yang boleh jadi ubat pada roh kita adalah amalan kita sebab roh mula akan hidup dengan amalan maka pasal itu daripada awal lagi diberi pesanan pada kita uh, supaya apa supaya kita beramal kita akan hidup ke nanti dan urusan roh ni satu urusan yang pelik yang kita pun tak tahu. Melainkan uh, Quran kata kita, Quran kata kepada kita ya sa'alunaka 'ani ruh Qulir ruhu min amri rabbi. Katakanlah Roh uh, ruh itu adalah urusan Tuhanku. Maka